kita telah dapat lihat hari ini sejumlah 300 orang telah berdaftar di bawah Elemen Pentadbiran dan Pengurusan Islam Negeri untuk menjadi peguam syar'i di negeri Melaka ini. Saya memegang kepada prinsip keadilan sejagat. Apabila sebuah sistem mahkamah itu untuk meraih keyakinan, mereka perlu berusaha keras, terutamanya untuk mengekalkan semangat natural justice itu, iaitu seseorang itu tidak bersalah sehinggalah dihukumkan bersalah, didapati bersalah oleh mahkamah, dan sesuah keadilan itu mestilah disegerakan, kerana jika keadilan itu dilambat-lambatkan ataupun ditangguh-tangguhkan, itu adalah sudah merupakan penafian kepada sistem keadilan itu sendiri. Justice delayed, justice denied. Jadi saya percaya seluruh struktur Mahkamah Syariah Kebangsaan dan Persekutuan dan juga negeri akan berusaha ke arah melahirkan sebuah sistem mahkamah yang berintegriti dan berlaku.